Tengok ni, akar ni. Akar ni okey. Ini adalah nama akar inilah. Akar kubal, nama dia akar kubal, ya. Kubal. Kubal, K-U-B-A-L lah. Kubal, dia ada dua jenis lah. Kubal tusu, ini kubal tusu. T-U-S-U. Tusu tu masuk getah susu, tusu lah. Kubal tusu ni. Okey, akar ni. Okey, dalam kita hidup, yang pertama sekali, akar ni dia ada buah, tuan-tuan. Buah kubal tusu. Tuan-tuan boleh tengok kat internet kubal tusu. Tengok, ada keluar buah dia. Okey, buah dia. Yang kedua, akar ni spesies akar hutan yang beracun. Dia punya air dia. Air dia beracun. Tapi buah dia boleh dimakan, tuan-tuan. Buah dia. Ha. Okey, macam mana nak tahu teknik kita nak, salah satu dia teknik macam mana nak kita nak test air itu beracun, akar itu beracun atau tidak, tuan-tuan. Kita kena takik sikit dulu, tuan-tuan, sebenarnya. Takik sikit dulu. Ada getah, abaikan, tuan-tuan. Kita tengok ni. Kita lama. Pak lah. Ha. Kalau kita jumpa akar ini, confirm kita elakkan, tuan-tuan. Elakkan sebab dia ada ada getah dan getah dia ada beracun, tuan-tuan. Bukannya beracun dia boleh menyebabkan kita sakit perut dan sebagainya lah. Bukan racun untuk menyebabkan sumpit, tak boleh, tuan-tuan. Kena sakit perut, tuan-tuan. Jadi buah akar kubal tusu ni dia boleh dimakan dan dia punya batang jangan ambil air dia, tuan-tuan. Itu dalam konteks akar. Tapi untuk potong akar nanti kita akan atas sana. Lepas kita turun sana. Sebab baiknya kita haus sikit baru kita potong akar, kan. Oh. Kalau ada tain-tain ni saya potong akar, tuan-tuan rasa macam tak sedap lah akar tu. Pasal tak haus, sebab haus, kan. Okey, ya.